Salam hormat dan salam sejahtera Apa khabar saudara pelajar-pelajar Yang bakal menduduki peperiksaan SPM Tahun 2021 Januari uh, Saya harap Pelajar-pelajar uh, berada dalam keadaan sihat sejahtera uh, Sama ada kamu ada di utara Atau selatan, di timur maupun barat Sama ada di Sabah dan Sarawak Ya, uh, Salam berjumpa uh, Salam hormat dan uh, kita harus uh, Berikan tumpuan dan perhatian Terhadap peperiksaan yang bakal tiba So untuk itu kita sama-sama akan uh, berkongsi pengalaman. Daripada saya mengatakan istilah mengajar, lebih baik saya mengatakan kita berkongsi pengalaman saja kerana mengajar itu ada kalanya menakutkan atau mengerunkan. ya. Cuba bayangkan, ada orang kata, "Woi, cikgu, cikgu tengah mengajar." Ya, semuanya pandang serius. Tapi kalau cikgu tu nak berkongsi pengalaman, pengalaman yang pernah ditimbungnya selama beberapa puluh tahun, Uh, bersama-sama dengan pelajar-pelajar di seluruh negara. Sudah pasti pengalaman itu akan memberikan banyak uh, manfaat dan faedah kepada anda. Okay, hari ini uh, fokus kita atau tumpuan kita senang saja apa yang kita akan buat hari ini melihat uh, terhadap bahasa Melayu kertas 1 uh, bahagian A karangan bahan rangsangan. Seperti mana yang kamu dapat lihat dalam paparan kita sekarang, bahasa Melayu SPM uh, kertas 1 bahagian A karangan bahan rangsangan. Biar kita mula begini. Ya, karangan bahan, bahan rangsan ini uh, diwujudkan uh, uh, oleh Lembaga Peperiksaan Malaysia dan Kementerian untuk memudahkan pelajar-pelajar lulus bahasa Melayu. Ya, ramai yang gagal bahasa Melayu dan gagal SPM. Itu perkara yang tidak menyenangkan semua pihak. Sudah pasti tidak menyenangkan pelajar-pelajar dan juga keluarga tersayang. Oleh yang demikian, Tujuan kita adakan program ini adalah untuk memberitahu kepada pelajar bahawa bahasa Melayu SPM kertas satu bahagian A ini adalah sesuatu yang boleh membantu pelajar-pelajar untuk lulus peperiksaan nanti. Okey, kita lihat terus karangan fakta, isi jenis langkah. Dalam karangan bahan rangsangan, kalau pelajar-pelajar meninjau kembali atau mengimbas kembali soalan tahun-tahun lepas, sudah pasti kamu dapat lihat Hampir 99% karangan tajuk karangan yang keluar adalah berdasarkan karangan fakta. Ya, fakta bererti sama ada isinya bersifat punca, kesan atau langkah. Yang paling popular ialah langkah dan kesan. Okay. Oleh yang demikian kita lihat hari ini karangan fakta jenis langkah dan isinya adalah bersifat cadangan, peranan, tindakan, fungsi dan sebagainya. Mungkin mereka boleh gunakan banyak istilah ganti. Tetapi fokusnya asasnya akan kembali kepada langkah. So, saya harap ya, saudara dan saudari faham. So, hari ini kita lihat karangan fakta uh, jenis uh, langkah dalam bahagian karangan bahan rangsangan. Okay. Biasanya... Bahan yang diberikan ini boleh berbentuk grafik, boleh berbentuk jadual, boleh berbentuk raja dan sebagainya. Apa yang kita lihat sekarang? Lihat raja di bawah dengan teliti. Ini arahan biasa. Okay. Uh, huraikan pendapat anda tentang peranan belia dalam pembangunan negara kita. Panjang huraian anda hendaklah antara 200 hingga 250 patah perkataan. So, oleh yang demikian, para pelajar yang budiman, pelajar yang... Uh, yang mengikuti program ini sudah pasti ada yang begitu uh, takut uh, melihat tajuk-tajuk macam ini cikgu boleh ke saya lulus yang lulus tu pasti mesti lulus yang kredit itu yang dapat kepujian itu mesti dapat kredit Uh, yang sudah dapat kredit pula pastikan anda dapat uh, kecemerlangan ya yeah. so uh, oleh demikian serada-seradi dan serada tak perlu risau jangan gagal kalau gagal uh, pelajar itu tidak akan mendapat sijil uh, am pelajaran dan uh, peluang untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi akan menjadi susah so oleh demikian saya harap ya pelajar-pelajar faham apa yang cikgu maksudkan senang saja lihat bahan yang diberikan ini bukan carta aliran ini adalah bahan biasa saja pelajar boleh pilih sama ada mempelajari pelbagai kemahiran sebagai isi pertama kemudian bergerak ke melengkapkan diri dengan ilmu pengetahuan kemudian barulah melibatkan diri dengan NGO ya mereka yang tak faham NGO a non government organization atau badan bukan kerajaan ini saja soalan yang diberikan sekarang bagi pandangan cikgu senang saja Kebanyakan pelajar yang saya lihat dalam pengalaman 28 tahun cikgu mengajar, kebanyakan pelajar pegang pen. Ha, pen yang mereka ada, macam-macam pen yang mereka ada lah. Pergi ke Dewan Perperiksaan, hari pertama pada pukul 8 pagi, Bahasa Melayu SPM Kertas 1. So apa yang mereka buat, mungkin ada yang tak bersedia dengan se secukupnya. Ada yang gugup, gementar dan sebagainya. Cikgu senang saja. Saya nak pastikan anak-anak buahku, anak didikku, tidak gugur di Dewan Perperiksaan. Bunga-bunga ya, harapan tak boleh gugur di Medan peperangan. So, therefore, uh, uh, saya harap pelajar-pelajar boleh ya, memberikan tumpuan supaya kamu boleh dapat markah yang paling tinggi. Markah yang paling baik yang boleh membawa kepada kecemerlangan sudah pasti lebih daripada 26. 26, 27, 28, 29. Ada yang dapat 30 per 30. Apa salah? Perfect student, student yang lengkap dengan segala pengetahuan dia ada, dia akan berjuang sampai ke saat terakhir. Okay, sudah pasti mereka akan buat yang terbaik. Baik, kita lihat saja. Bagi saya, setiap pelajar yang mahu menghasilkan karangan yang cemerlang sama ada cemerlang biasa, cemerlang ting, ter, uh, tinggi dan cemerlang tertinggi, uh, mestilah bagi saya mesti, bukan harus, mesti buat rangka jawapan. So masih yang diperuntukkan 45 minit. Dalam masa 45 minit, percayalah cikgu, masa tu sudah diuji, sudah disemak, sudah dilatih beberapa kali. Ya, supaya pelajar-pelajar boleh habiskan kerja mereka dalam masa 45 minit untuk menghasilkan kadangan yang paling cemerlang. So, oleh itu, 20 minit tolong peruntukkan untuk rangka jawapan. Oh, cikgu, 20 minit? Terlalu lama cikgu rangka jawapan saya. Okey, boleh ke saya hasilkan karangan penuh saya? M tak mungkin cikgu. Ah ha, itu bagi mereka yang tak pernah latih. Ya, tak pernah latih. Tapi kalau you pernah latih, you pernah buat banyak kerja, itu ada hal. Bermaksud 20 minit untuk rangka jawapan, 20 minit untuk tulis, lebih kurang 25 hingga 25, 30 ayat saja. Lepas itu 5 minit lagi tolong semak. Kena semak ke? Kalau tak semak hilanglah banyak markah kerana kesalahan bahasa. So, therefore Pelajar mesti semak balik. So, ini rangka jawapan yang cikgu cadangkan. Dalam masa berapa minit? 20 minit sahaja. Okay, senang. Mula-mula kita perhatikan. Kita buat secara lakaran. Ini mungkin secara sistematik sebab cikgu nak ajar kamu. Di Dewan Perperiksaan, kamu letak saja skop atau bidang, isu atau masalah, kehendak soalan. Tiga perkara. Sebab pelajar yang lari daripada skop atau bidang, consider pelajar yang sudah menyeleweng daripada tajuk dan tidak layak dapat kelulus pun. So, oleh demikian, pelajar kena letakkan skop atau bidang supaya pelajar itu tidak lari daripada perimeter yang disebut sebagai skop. So, sekarang, skop ini apa? Kita nak bincang tentang siapa? Skop biasanya tanya dua soalan saja. Sama ada apa atau siapa. Kalau siapa, orang. Kalau apa, topik selain daripada orang. So, therefore, skop atau bidang kita ialah Uh, golongan belia. Cikgu sengaja letakkan A nanti untuk pengolahan yang mudah. Ya, cikgu letakkan A, jangan bimbang tentang A kecil tu. Okey, A kecil ni. Okey, sekarang kita cuba kembangkan idea daripada golongan belia. Okey, ada pelajar yang cuba mendefinisikan siapa itu golongan belia. So, saya rasa untuk definisi-definisi macam ni, ada yang mula saja karangan, bina saja ayat pertama sudah kecundang di dewan Perperiksaan. Sebab apa? Definisi mereka tak betul. So therefore eloklah kalau kita boleh elakkan daripada definisi. Contohnya, siapa boleh uh, definisikan sukan? Sukan merupakan aktiviti riadah. Mungkin tak betul. Sukan merupakan aktiviti untuk menyihatkan badan. Bukan tak semestinya betul. Kerana sukan juga ada sukan lasak, sukan uh, motosikal lumba motosikal dan kereta dan sebagainya. So golongan belia umur dari berapa ke berapa? Baik. Right? Uh, uh, apa ni uh, kerajaan telah menentukan apa ni persatuan belia telah menentukan umur 15 hingga 40 tahun belia kalau you letakkan 18 hingga 40 mungkin you pun tersalah so oleh demikian kita kena elakkan daripada kesalahan-kesalahan macam itu terus saja secara am bakal pemimpin keluarga masyarakat dan negara bakal pemimpin masyarakat keluarga dan negara mereka juga adalah golongan tenaga penting untuk menjana pembangunan negara Okey, yang merah-merah itu cikgu akan kembali nanti. Okey, kembali nanti. Uh, yang kedua, isu atau masalah. Isu atau masalah ialah pembangunan negara. Pembangunan negara yang A. So, cakap sedikit tentang pembangunan negara, penting untuk bersaing di persada dunia. Kalau kita tak boleh bersaing, kita susah. Yang ketiga, bangga diri sebagai sebuah negara yang maju. Okey, yang biru dengan merah cikgu akan kemudiankan. Uh, yang akhir sekali kehendak soalan. Kehendak soalan ialah senang saja cadangan langkah yang perlu uh, dilakukan oleh belia untuk membangunkan negara. Para pelajar yang dihormati, ini adalah rangka jawapan yang kita uh, bincang uh, selama ini. Dalam rangka jawapan ini, cikgu ringkaskan saja kita ada skop atau bidang yang bercakap tentang golongan belia, kita ada isu atau masalah yang dikemukakan dalam soalan iaitu pembangunan uh, negara. Kemudian kita ada kehendak soalan yang bersifat langkah. Okey, dari rangka jawapan ini, kita nampak kita nampak ada yang berwarna hitam, ada yang berwarna biru, ada yang berwarna merah. Okey, maksud cikgu, saya dah janji kepada saudara dan saudari, siapa yang rasa takut untuk menghadapi peperiksaan, asas ni mestilah kukuh. Ya, asas saja boleh membawa kepada kepujian, lulus dan kepujian. Apa asas dia yang berwarna hitam? Tapi siapa sahaja yang sudah bijak menggunakan peribahasa dan sebagainya, maka yang warna biru itu adalah peribahasa yang kamu boleh masukkan dalam pengenalan. Ada, ada pelajar yang kata, cikgu kalau saya masukkan peribahasa dalam pengenalan, kalau silap, macam mana? Ha, kalau macam tu, tolong elakkan daripada menggunakan peribahasa yang salah. Satu lagi, pelajar-pelajar uh, juga dituntut supaya mempunyai pengetahuan tambahan tentang topik tersebut. Walaupun karangan bahan rangsangan sudah memberikan uh, isi kepada anda, tetapi isi itu diberikan kepada semua 400 ribu lebih pelajar maka pelajar yang menggunakan uh, uh, bahan tambahan seperti uh, peribahasa dan pengetahuanlah yang akan mencapai keputusan yang cemerlang. So daripada rangka jawapan ini kita boleh lihat bagaimana kita boleh menghasilkan jawapan kita. Jawapan kita macam ni. Ini semua cikgu bersandar kepada rangka jawapan yang kita sudah lakarkan uh, tadi. Okey, uh, apabila kita lihat pengenalan itu diolah jadi uh, uh, rangka jawapan pengenalan itu diolah jadi pengenalan, dia akan berbunyi macam ni. Ya, golongan belia ialah bakal pemimpin keluarga, masyarakat malah sebahagian daripada mereka mampu menjadi pemimpin untuk mentadbir negara. Tenaga mereka juga penting untuk menjana pembangunan negara. Menurut Jabatan Perangkaan Malaysia, terdapat 15.1 juta belia di negara kita pada tahun 2018. Ini statistik 2018, statistik yang benar. Ada pelajar tanya, "Cikgu, bolehkah saya masukkan statistik yang lebih kurang saja? Saya rasa kalau cikgu yang memeriksa itu tahu statistik itu tak betul atau jauh daripada apa yang sebenarnya, sudah pasti akan mengurangkan impression guru yang memeriksa." So, dan angka ini pasti akan meningkat pada masa hadapan. Oleh itu, tenaga fizikal dan mental mereka penting untuk membangunkan negara agar rakyat kita juga berdaya saing dengan negara-negara lain di persada dunia. Sebagai sebuah negara maju kelak, kita dapat berdiri sama tinggi, duduk sama rendah dengan negara-negara maju seperti Jepun, Korea, Amerika Syarikat dan negara-negara lain. Walaupun Tuhan telah mengurniakan segala sumber dan khazanah yang tidak ternilai di bumi ini, namun golongan belia kita tidak boleh leka atau alpa sebaliknya harus sentiasa bersedia untuk menggalas tanggungjawab membangunkan negara. Ha, itu adalah pengenalan yang cukup impresif tapi semuanya berasaskan kepada rangka jawapan tadi. Kita teruskan saja. Saudara pelajar yang dihormati, ini adalah rangka jawapan untuk isi. Isi sudah diberikan. Seperti mana kita dah tengok dahulu, mempelajari pelbagai kemahiran. Itu isi pertama. Okay. So sekarang cikgu nak tunjukkan sedikit teknik bagaimana nak kembangkan isi jenis langkah. Biar apa sahaja topik yang keluar, asalkan isinya jenis langkah, maka formula dia sama. Kita macam matematik. Matematik formula sama. Uh, bila angka yang diberikan itu berbeza-beza, maka jawapan dia berbeza-beza. Tapi formula kena sama. Begitu juga dalam bahasa Melayu. Langkah, tindakan atau cara hasil bahasa. Biar cikgu terangkan sikit. Siapa sahaja letakkan langkah, kita kena kembangkan langkah itu. So, untuk mengembangkan langkah, kita kena tanya satu soalan yang paling mudah iaitu, bagaimana? Bagaimana cikgu mempelajari pelbagai kemahiran? Kalau you tanya bagaimana, you akan dapat satu tindakan. Bagaimana miss? Jawapan mestilah cara. Ini cara satu. Cara satu dah habis, cara dua, cara tiga, cara empat. Tetapi, tindakan-tindakan ini mestilah tak boleh lari daripada isi. Semuanya berbalik kepada isi yang sama Kemudian semua tindakan ini takkan jadi sia-sia Dia pasti akan berikan kita satu hasil Nah Hasilnya di sini ha, Sekarang, apa pula bahagian ini cikgu? Ha, ini sebab kita sedang uh, menyelesaikan soal bahasa Melayu Kertas bahasa Melayu Maka bahasa kita mestilah bagus Mesti ada satu peribahasa atau sedikit pengetahuan tentang topik yang kita sedang cakap okay? Ini adalah rangka jawapan dia okay, Kalau kita lihat rangka jawapan itu sebagai olahan penuh. Sebagai olahan penuh, inilah jawapan dia. Ya, inilah jawapan dia. Antara persediaan awal yang harus dilakukan oleh golongan belia kita ialah meningkatkan kemahiran mereka. Okay. Kata tokoh-tokoh pujangga, pemuda harapan bangsa, pemudi tiang negara. Justru kita memerlukan golongan belia yang berkebolehan dan berkemahiran tinggi. Sebagai tindakan pertama, para belia mestilah menentukan bidang kemahiran yang diminati. Cuba perhatikan, apa yang cikgu olah, dia kembali ke slide yang sebelumnya. Apa yang cikgu olah tadi, semuanya sama. Kalau kita lihat secara kasar, inilah. A yang pertama, kemudian A bergerak ke B, B bergerak ke C, C ke D dan E kemudian sampai ke sini. Tapi apabila kita nampak macam ada star, ya, ada bintang satu, maka peribahasa ini mesti dimasukkan bersama-sama dengan ayat ini. Kita nampak ada uh, star dua. Star dua di sini maksudnya ada bahan kedua yang perlu dimasukkan uh, bersama-sama dengan idea tersebut. Itulah cara dia. Alright. Ini untuk olah dengan mudah. Kalau tak ada apa-apa persediaan, sudah pasti kita akan tulis. Tulisan demi tulisan, demi tulisan, demi tulisan. Tetapi apa yang kita tulis, kita sendiri tak puas hati. Ya. Keluar dari daun peperiksaan, rasa bolehlah. Ya. Bukan saya buat yang terbaik. Okay. Kita lihat seterusnya. Okey, isi kedua ni, isi kedua ni ada sambung dalam slide seterusnya, melengkapkan diri dengan pengetahuan, okey, pengetahuan. Tadi kemahiran. Jangan lupa golongan belia ini bukan semua belia akan pergi ke universiti, tetapi di Malaysia kita mempunyai cukup banyak institusi yang boleh memberikan kemahiran. Ada yang berpendapat bahawa mereka yang punya kemahiran pendapatan mereka lebih baik daripada mereka yang masuk universiti. Ha? Bukan semua sektor, ada sektor-sektor tertentu. Okey, maka kita lihat melengkapkan dia dengan ilmu pengetahuan. Bagaimana memantapkan ilmu asas sejak peringkat awal. Siapa yang akan pergi ke universiti, mereka yang punya asas yang cukup kuat. Kemudian, mendapatkan ilmu peringkat menengah dan tinggi yang terbaik. Kemudian, kita lihat, kita lihat sambungan dia di sini. Ya, mereka yang melanjutkan pengajian di universiti tempatan dan luar negara. Mencapai keputusan cemerlang. Okey, kemudian kita akan dapat... Dengan cara ini, kita akan dapat hasilnya menjadi individu yang membekalkan tenaga mental dan fizikal profesional yang didahagakan oleh negara. Okey. Apa sokongan yang ada? Dua. Warna biru dengan warna merah. Okey. Ilmu adalah aset abadi yang tidak dapat dipisahkan daripada seseorang walaupun sampai ke liang kubur. Ha, itu adalah idea yang diberikan. Kemudian, kita lihat juga ada Uh, kalau hendak melentur buluh biarlah dia rebungnya kemudian terdapat 20 universiti awam di Malaysia dan banyak lagi universiti swasta maka kita kembali kepada uh, olahan okey olahan um, okey kata orang tua-tua ilmu ialah aset uh, ilmu ialah aset abadi yang tidak dapat dipisahkan daripada jasad walaupun di liang kubur okey Mungkin ada pelajar tanya, Cikgu, dalam rangka jawapan tadi, kita mula dengan langkah, kemudian tindakan. Tapi, cikgu sekarang mula dengan uh, peribahasa. Ha, ini adalah tahap yang paling tinggi. Pelajar yang cukup cemerlang, apabila kita sudah ada satu rangka jawapan yang lengkap, pelajar boleh mula daripada mana-mana pun supaya olahan itu tidaklah monotonous. Yang membosankan orang yang membaca. Maka, cara kita olah tidak semestinya rigid, Mengikut A, B, C, D, E, F yang saya sebut, boleh ditukar-tukar mengikut kemahiran masing-masing. Maka, di sini kita nampak, lihat, dia cara dia lain eh, lain sedikit. Okey, kemudian, kita lihat, ya, kita lihat uh, slide seterusnya. Uh, ini ialah uh, bahagian isi ketiga. Ya, yeah, isi ketiga, melibatkan diri dalam badan bukan uh, kerajaan. Haa... Uh, Bagaimana belia yang begitu sibuk boleh membangunkan negara uh, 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 selain daripada mereka bekerja. So, sudah pasti mereka boleh melibatkan diri dalam NGO kerana bukan semua golongan di negara ini yang uh, bernasib baik. Maka, penglibatan dalam NGO ini penting untuk mereka uh, melibatkan diri uh, untuk membangunkan golongan-golongan yang kurang bernasib baik bersama-sama. Ya kita bukan saja terlalu mementingkan diri, maka kita mesti juga membantu golongan yang uh, uh, kurang berpendapatan, kurang pendidikan, uh, terpaksa hidup uh, terpinggir dan sebagainya. So dalam hal ini uh, kita boleh lihat peranan belia dalam penglibatan diri dalam NGO. Ya dalam hal ini sudah pasti, ya sudah pasti kita akan sambung idea ini uh, nanti supaya pelajar-pelajar faham isi yang ketiga dan seterusnya kita uh, pergi ke bahagian kesimpulan. Isi ketiga yang diberikan dalam soalan uh, bahan rangsangan ialah Uh, melibatkan diri dengan badan bukan kerajaan NGO. Seperti mana saya maklumkan tadi, badan bukan kerajaan ini ada banyak fungsi. Uh, sekiranya belia kita melibatkan diri secara uh, sistematik, secara teratur, secara ikhlas, jujur dan sebagainya, sudah pasti kita akan membangunkan negara kita lebih cepat. So, untuk mengembangkan isi ini, kita cuba perhatikan bagaimana uh, belia boleh melibatkan diri. Yang pertama, mereka mestilah merancang jadual kerja dengan betul kerana mereka kebanyakan belia sudah mula bekerja. Tidak mengisi masa dengan kegiatan yang tidak berfaedah. Kemudian memperuntukkan masa untuk melakukan kerja amal khususnya pada hari cuti selepas waktu kerja dan sebagainya. Melaksanakan kerja yang ditanggungjawabkan dengan ikhlas kerana ini bukan kerja untuk mencari keuntungan. Ini adalah kerja untuk membantu orang lain. So dapat membantu individu lain. Okay. Ini adalah halnya. Okey, kemudian kita dapat hasil, dapat membentuk diri sebagai insan signifikan. Okey, cikgu, apa elemen tambahan yang kita boleh berikan apabila kita rangka uh, isi ini, sudah pasti kita boleh uh, mencetuskan fikiran kita dan melihat bahagian mana yang kita boleh masukkan peribahasa dan sedikit pengetahuan. Okey, yang saya boleh nampak, badan bukan kerajaan didaftar di bawah pendaftaran Pertubuhan Malaysia Akta 335 tahun 1966. Bermaksud kerja yang dilakukan dalam bidang NGO ini bukanlah sesuatu yang uh, uh, yang haram, yang yang tidak sah. Ya sebenarnya adalah kerja yang uh, betul di bawah akta kita. Kemudian masa itu mas, maka masa itu perlu diluangkan dengan betul. Kemudian menjadi insan signifikan kepada diri sendiri dan kehidupan orang lain. Ini adalah frasa-frasa menarik. Okay, kita cuba perhatikan. Okay, dalam setiap negara dunia ini sudah pasti terdapat golongan yang bernasib baik dan tidak kurang pula yang kurang bernasib baik. Walaupun demikian, golongan yang berkemampuan dan prihatin pasti dapat membantu golongan yang terpinggir daripada arus pembangunan. Lantaran golongan belia yang mengorbankan sedikit masa dan tenaga, walaupun masa itu emas, untuk melibatkan diri dalam pelbagai aktiviti kesukarelawanan boleh membantu golongan yang kurang bernasib baik. Macam inilah olahan. Kemudian sampai pula yang warna merah. Usaha murni ini dapat dilaksanakan dengan melibatkan diri dalam badan bukan NGO tanpa uh, badan bukan kerajaan NGO tanpa sebarang perasaan bimbang kerana badan bukan kerajaan negara kita sah dan didaftar di bawah akta dan sebagainya. Okey, kita lihat bahagian hujung. Dengan berbuat demikian, mereka bukan sahaja dapat membaiki nasib orang lain, malah mampu menjadi insan signifikan kepada diri sendiri dan orang lain. Ini adalah pengolahan isi ketiga dan kita sudah habis isi. Sekarang Bahagian kesimpulan. Ada pelajar selalu tanya. Cikgu, kesimpulan saya selalu pergi ke dewan perperiksaan. Saya goreng saja. Ya, saya pegang pen. Kalau masa tak cukup, saya tulislah apa saja yang saya rasa betul. Sebenarnya, lagi lama pemeriksa itu membaca karangan anda, uh, lagi pentinglah karangan anda kerana uh, pemeriksa takkan berikan markah sehingga ke hujung karangan. So, kita perlu mempertahankan kualiti kita sehingga ke hujung karangan. Maksudnya, kesimpulan. Cuba rangkap. Okey, menyimpulkan isi. Segala usaha yang dilaksanakan untuk membangunkan negara mestilah laksanakan secara serius. Itu saja. Kita tak sebut apa-apa uh, yang lain. Kemudian, kerjasama daripada setiap belia, ibu bapa, masyarakat diperlukan. Ya, tepuk tangan sebelah uh, tak berbunyi bermaksud dia kena ada kerjasama daripada pihak lain. Kemudian harapan. Generasi akan datang akan menikmati kehidupan yang ceria, bahagia dan berkualiti. Pengorbanan lakukan oleh golongan belia sekarang akan memberikan kebahagiaan kepada generasi akan datang. So kemudian cikgu. Bahagian kesimpulan pun perlu ke peribahasa, perlu ke frasa menarik. Sekiranya ada, lagi bagus. Kalau tidak, karangan kita nampak semakin lama semakin teruk kualitinya. So bermaksud kita masukkanlah dapat menjadi modal insan yang terbaik, dapat berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan masyarakat dan negara lain di dunia. Kemudian impian mantan perdana menteri ya, dan sebagainya. Okay, kemudian kita lihat kalau kita olah uh, kesimpulan ini kita akan dapat kesudahan macam ni. Segala usaha yang dilakukan oleh golongan belia dalam pembangunan negara mestilah lakukan secara ikhlas dan serius. Kerjasama yang erat dan padu bagai au dengan tebing diperlukan daripada semua lapisan masyarakat agar usaha murni yang dilaksanakan oleh mereka membuahkan hasil. Sekiranya semua pihak bersatu hati dan berganding bahu, impian menjadi Malaysia sebagai sebuah menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara maju menjelang tahun 2030 akan menjadi realiti. Rakyat kita dapat berdiri gah antara negara-negara yang -negara menikmati kehidupan yang berkualiti di dunia seperti United Kingdom, Sweden, Denmark dan sebagainya. Inilah cara sebenarnya kita dapat lihat secara menyeluruh. Saya nak menekankan beberapa aspek sebelum kita tamatkan kelas hari ini. Yang paling penting, tolong dalam masa 45 minit buat rangka jawapan. Rangka jawapan itu mestilah rangka jawapan pengenalan, rangka jawapan isi pertama, isi kedua dan isi ketiga. Kemudian rangka jawapan untuk kesimpulan. Selepas buat rangka jawapan, tadi cikgu tengah mengajar Uh, saya letakkan jawapan itu selepas uh, pengenalan lepas isi pertama dan sebagainya pengolahan sebenarnya dewan periksaan tak boleh buat begitu kita kena rangka keseluruhannya dalam masa 20 minit daripada pengenalan sampai ke penutup letakkan di kiri kita ke kanan kita lepas tu kita mula tulis berdasarkan rangka jawapan dalam masa 20 minit lagi apabila kita tulis kita ikutlah ya apa yang kita uh, rangka tadi dan olahan dia tidak semestinya bersifat rigid ya yang bersifat rigid yang saya sebut tadi banyak tempat cikgu letakkan yang bersifat rigid a uh, susunan dia macam tu a ke b b ke c uh, d ke e tapi ini adalah olahan yang betul maksud cikgu uh, tak super, tak semestinya sifat rigid ialah pelajar boleh mula dengan peribahasa pelajar boleh mula dengan cara tersendiri tetapi Aliran idea itu mestilah lengkap dan tidak ulang. Dalam karangan, kita tak boleh ulang apa-apa perkara yang kita sudah sebut. Nanti pemeriksa akan buat satu kurungan besar, kata pelajar, ulang perkara ini. So, dalam hal ini, karangan yang berkualiti, yang mendapat uh, pujian daripada cikgu-cikgu dan dapat markah lebih daripada 26 per 30, mestilah karangan yang mempunyai rangka jawapan yang lengkap, yang sudah disediakan lebih awal, kemudian ikut uh, rangka jawapan itu dan tulis sehingga habis. Ya, sekian saja untuk uh, kelas hari ini. Uh, saya harap ya kita dapat berjumpa dalam kelas-kelas Bahasa Melayu kertas 1 yang akan datang. Sekian terima kasih.